Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah telah datang ulama dari negeri China atau segera negeri Mesir, di mana bagian daripada negeri Mesir adalah negeri yang pernah dijajah oleh para nabi besar. Alhamdulillah, ini suatu kemuliaan bagi kita semua, bagi kampung kita, khususnya kampung desa dari Universitas tertua dunia Islam untuk mengajar dakwah di negeri Indonesia yang sekarang terdapat di Universitas Islam Negeri Mataram. Alhamdulillah, beliau telah tinggal di Lombok itu sudah kurang lebih 1 tahun setengah. Di tahun kedua ini sudah boleh membawa istri. Yang pertama adalah istri. Alhamdulillah kita tinggal di pondok kita dan sempat belajar bersama guru-guru dari Azhar yang mana sekarang pesantren kita kalau mau kita mengambil istifadah dari seorang ulama Azhar untuk bersikap waktu kepada guru kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله لم يزل عليا ولم يزل في علاه مسلميا، قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، نظرة من عين رضاه تجعل الكافر وليا، الجنة لمن أطاعه ولو عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو شريفا قرشيا، أنزل على عبده قولا بهيا، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا، والصلاة والسلام على خير البرية الذي ما جر أثواب الحرير وما مشى بالتاج من فوق الجبين والصرعى، جاءت له الدنيا فأعرض زاهدا يبغي من الأخرى المكان الأرفع، من ألبس الدنيا السعادة حلة فخارة لبس القميص مرقعا، وهو الذي لو أشار ملئت كفه كل الذي فوق البسيطة أجمع. فاللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وبعد، طبتم وطاب ممشاكم، والله أسأل الذي جمعنا في هذه اللحظات المباركة على طاعته أن يجمعنا في جنته وفي مستقر كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ما أجمل أن أجتمع مع سيادتكم لأحدثكم عن أخلاق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنتم خير من يلتزم بأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأنتم
فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Pertama-tama beliau kita senantiasa memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedua baginda beliau mengajak kita untuk senantiasa berselawat kepada baginda Rasul yang mulia, Rasul yang tercinta, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana setiap selawat yang kita ucapkan lantunkan kepada beliau akan menunaikan daripada seluruh hajat-hajat kita, mengangkat derajat kita, dan menyampaikan kepada apa menjadi hajat kita di dunia maupun di akhirat. Amin, amin. Banyak puji-pujian yang tadi beliau sampaikan kepada kita yang insya Allah semua inti poinnya adalah menjadikan kita menjadi hamba yang pandai bersyukur, hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Amin amin ya rabbal alamin. Selanjutnya beliau menyampaikan kepada kita semua hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Beliau sangat senang, sangat senang untuk bisa hadir, bisa duduk bersama orang-orang yang tercinta, orang-orang yang mulia di tengah-tengah kita, para masyayikh kita yang sepuh pun hadir duduk untuk sama-sama mendengarkan daripada tazkir peringatan. Tidaklah kami datang kata beliau bukan untuk mengajarkan, tidak lain hanya untuk bermuzakarah bersama, saling mengingatkan perkara penting, perkara yang mana untuk kita kebahagiaan kita di dunia maupun di akhirat. Insya Allah pada beberapa menit ke depan beliau akan menyampaikan kepada kita tentang bagaimana akhlak mulianya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelajaran dan mengerti hikmah-hikmah yang terkandung dalam akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أهله. عن عائشة رضي الله عنها أنها سئلت عن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يصنع في أهله، قالت كان في مهنة أهله، فإذا حضرت الصلاة قضي الصلاة. هذا الحديث الشريف يبين طيب عنصر رسول الله صلى الله عليه وسلم وزكي خصاله، فهو كان صلى الله عليه وسلم في خدمة أهله، يرفع ثوبه ويخصف نعله ويحلب شاة، فإذا جاءت الصلاة ترك المنزل وذهب إلى الصلاة ليجمع بين حقي ربه وأهله. ولا عجب، فهو القائل صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terkait tentang bagaimana akhlaknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala pernah ditanya oleh seorang sahabat. Beliau bertanya, bagaimanakah akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Aisyah radhiyallahu taala menjawab, akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sangatlah mulia, sangat cinta kepada ahli keluarga. Maka Aisyah radhiyallahu taala pun sangat pandai, cerdas orangnya, bisa memanage daripada waktunya, mana yang diprioritaskan, mana ketika itu dia berbakti kepada keluarganya dan mana pula dia berbakti kepada menunaikan daripada haknya sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka suatu ketika Aisyah radhiyallahu taala
Dia sangat perhatian kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan beliau sendiri menjahit daripada kain bajunya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ketika robek. Beliau pun baginda Aisyah radhiyallahu anha mencucikan baju baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan beranjak daripada rumah keluar rumah, maka Sayyidina Aisyah pun akan segera merapikan sandal baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun ketika sholat tiba, kumandang azan pun tiba, seketika baginda Aisyah radhiyallahu anha, semoga Allah meridhoinya, beliau pun segera meninggalkan segala kesibukan duniawinya. Meskipun itu suatu kewajiban kepada suaminya, ia segera meninggalkan kewajiban kepada suaminya untuk segera menunaikan kewajiban yang lebih besar, yaitu menunaikan haknya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فأنت أيها المستمع الكريم عندما تعاون أهل بيتك في أعمال المنزل وتنوي بذلك الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم فأنت في عبادة تؤجر عليها. إذا ساعدت أهل بيتك وعاونتهم في قضاء أعمال المنزل ونويت لذلك الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم فأنت في عبادة تثاب عليها. فليست العبادات الصلاة والصيام والزكاة والحج فحسب، بل إن كل اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم إن صحت نيتك فيه فهي عبادة. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelumnya beliau mengutip sebuah hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, khairukum li ahli wa khairukum li ahli. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan dalam sebuah hadisnya, mafhumnya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sebaik-baik kalian kepada ahli keluarga kalian adalah aku, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku adalah orang yang lebih baik kepada ahli keluarga. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala suatu kebaikan yang kita lakukan kepada keluarga kita itu Allah akan catat sebagai suatu ibadah, suatu kebaikan. Maka kebaikan yang kita peroleh, kita berkhidmat kepada keluarga kita, kita memasak, ataukah kita mencuci baju, segala sesuatu yang kita sibukkan untuk berkhidmat, melayani keluarga kita, itu adalah tercatat sebagai amal ibadah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ibadah itu adalah bukan hanya saklek pada ubudiyah, sholat kita, puasa kita, haji kita, akan tetapi kita berbuat baik kepada ahli keluarga kita dengan niat untuk mengikuti sunnah baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, itu akan tercatat di mata Allah sebagai suatu amal ibadah yang soleh untuk Allah. هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع الأطفال. كان النبي صلى الله عليه وسلم يمر على الأطفال ويسلم عليهم، بل كان إذا سمع بكاء طفل في الصلاة أسرع في الصلاة مخافة أن يشق على أمه. وكان صلى الله عليه وسلم يقرب الأطفال ويداعبهم ويلاعبهم ويقبلهم. فقد روي أن الأقرع بن حارس رأى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقبل بعض الأطفال، فقال الأقرع بن حارس: إن لي 10 من الأولاد ما قبلت واحدا منهم. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: من لا يرحم لا يرحم. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi akhlak kebaikan yang ditularkan
ketika mendapati di belakangnya ada suara tangisan anak kecil, maka beliau akan segera menyegerakan sholatnya, artinya tidak bertambah-tambah. Beliau akan segera agar bagaimana agar sholatnya cepat selesai dan ibunya cepat tenang untuk mendapatkan kekhusyuan dalam sholat. Jadi kelembutan akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dirasakan oleh anak-anak kecil, bukan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang serius beringas, kemudian tidak mau senyum. Bahkan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak jarang bercanda gurau mendekati anak-anak, kemudian beliau bersalaman kepadanya. Tidak hanya bersalaman, bahkan beliau mencium daripada tangannya dan mencium daripada kening anak-anak tersebut. Ini adalah akhlak kelembutan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang dirasakan oleh semua kalangan, baik anak muda, orang tua, bapak-bapak, ibu-ibu pun juga dapat merasakan kelembutan akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian turunlah sebuah hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang lebih maknanya, man la yurham, man la yarham, la yurham. Barang siapa yang tidak berkasih sayang, maka dia pun tidak akan disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع الخبر. عن أنس رضي الله عنه قال: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، والله ما قال لي أف قط، ولا قال لي لشيء فعلته لم فعلت، ولا لشيء تركته لم تركته، أو كما روي عنه. هذا الحديث الشريف يبين رقة طبع النبي صلى الله عليه وسلم في تعامله مع الأطفال والطلاب. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau adalah sosok sebagai contoh bagi kita semua dari segala aspek kehidupan. Ketika beliau menjadi seorang majikan, maka kebaikan beliau, akhlak beliau pun dirasakan oleh khadimnya, yaitu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ketika Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkhidmat kepada beliau menjadi khadim, pembantunya kalau kita bahasa sekarang, maka kebaikan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, akhlak beliau itu dirasakan oleh pembantunya, tidak menjadi seorang majikan yang keras atau semena-mena mau menyuruh pembantunya ini kerjakan, tidak. Bagaimana baiknya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kepada pembantunya. Ketika itu Anas bin Malik menjadi majikan kepada Rasul, menjadi pembantu kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam selama 10 tahun. Selama 10 tahun itu aku tidak pernah, kata Anas bin Malik, mendengar ucapan buruk dari baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, hanya sekedar atau cekak tidak pernah. Dan Anas pun ketika tidak, artinya bahasa kita ini abot mengerjakan sesuatu, Rasulullah tidak pernah bertanya, makanya pegawai ini Rasulullah tidak bertanya, atau kerjakan ini, Rasulullah tidak pernah memerintahkan dengan cara yang kasar ataupun keras. Maka selama 10 tahun Anas bin Malik menjadi pembantunya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau tidak pernah menjumpai kata-kata keras, kata-kata kasar dari majikannya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. هذا أنس جاءت به أمه وهو في سن صغيرة ليخدم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتعلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم الخلق العظيم. لم يسأله الرسول مرة لماذا فعلت هذا الشيء، ولم يسأله مرة واحدة لماذا لم تفعل هذا الشيء، رغم أنه ظل معه 10 سنين. هل هنا أحد منا لم يسأل زوجته طيلة 10 سنين لماذا لم تفعل هذا الشيء؟
أو لماذا فعلت هذا الشيء، بل لمدة 10 أشهر لا شك أننا نسأل، وربما نعلو الأصوات، وربما حدث منا كذا أو كذا. فانظروا إلى هدي النبي الكريم وحسن خلقه مع الخلق، ولم لا، وقد مدح الله خلقه في القرآن بقوله وإنك لعلى خلق عظيم. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketika Anas berumur 10 tahun lebih diserahkan oleh ibundanya untuk berkhidmat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, untuk memberikan pelayanan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak pernah dijumpai kata-kata kasar di hadapannya yang dilontarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita sekarang? Adakah di antara kita yang punya anak yang umurnya 10 tahun? Bagaimana kelakuannya? Bagaimana tingkah lakunya di rumah? Apakah dia pernah momok ataupun diam? Ataukah dia, Masya Allah, lari sana, lari ke sini? Masya Allah, ini adalah anak kecil. Sesuatu pekerjaannya pun akan dilakukan semaunya. Namun bagaimana sikap anak baginda Rasul kepada anak kecil yang baru berumur 10 tahun tersebut? Baginda Rasul mendiamkannya. Baginda Rasul tidak pernah bertanya kepada anak ini, kenapa kamu lakukan itu? Kenapa kamu berbuat itu? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sebutannya mengajarkan suatu akhlak kita bagi kita semua terhadap anak-anak yang selalu berinteraksi menjadi orang tua yang selalu berinteraksi kepada anak-anak kita. Bagaimana senantiasa kita mencontoh akhlak yang diberikan tauladan kepada kita semua terhadap anak-anak kita. Maka Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an berfirman tentang bagaimana kita senantiasa mengambil suri tauladan agar kita senantiasa berakhlak sebagaimana akhlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Dan sungguhnya wahai Muhammad, di dalam diri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ada suri tauladan akhlak yang mulia. Bagi siapa? Bagi kita semua, bagi para orang tua. هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع أزواجه. كان صلى الله عليه وسلم يداعب أزواجه. كان صلى الله عليه وسلم يداعب أزواجه ويقربهن، بل كان يشرب من الموضع الذي تشرب منه أزواجه. وكان صلى الله عليه وسلم ينادي على السيدة عائشة بقوله يا عائشة بدون التاء، يا عائشة. وكان يقول لها يا ابنة الصديق تأدبا مع أهلها، يناديها باسم أبيها تأدبا معها ومع أهلها. وكان يكرم صاحبات السيدة خديجة بعد وفاتها. فأخلاقه صلى الله عليه وسلم مع نسائه كانت مضربا للمثل على مر العصور والأزمان. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang beliau menyampaikan kepada kita semua bagaimana akhlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pada pasangan hidupnya, pada istri tercinta. Maka akhlak beliau kepada para istri-istri beliau adalah sangat menjadi suri tauladan. Perlu sangat kita contoh bagi kehidupan kita semua. Suatu ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah memanggil nama istrinya secara langsung. Masya Allah, wanita dia Masya Allah. Bahkan kita akan memanggil dengan julukan yang kurang bagus. Ini baginda Rasul akan memanggil nama
Sayyidina Aisyah itu tidak secara langsung. Di Aisyah ada tanya, dipanggil dengan sebutan ya Aisyah. Ini bentuk kelembutan. Artinya bentuk panggilan yang amat sayang. Bahasa kata tidak artinya tidak dipanggil dengan nama yang jelas. Atau bahkan suatu ketika beliau kadang-kala memanggil Siti Aisyah dengan julukan yang cantik, dengan sebutan Hamra. Wahai gadis yang berwajah cantik, berpipi merah. Kemudian suatu ketika juga beliau pernah memanggil sebutan Aisyah, Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala dengan sebutan anak daripada bapaknya, yaitu ya bintu Siddiq, wahai anak daripada Abu Bakar As-Siddiq. Artinya apa hadirin dari Allah Subhanahu wa taala? Artinya kita ketika akan memanggil pasangan hidup kita, istri kita, tidak baik kita memanggil dengan sebutan langsung nama anaknya, nama jelasnya. Mari kita panggil istri kita dengan sebutan-sebutan yang baik, dan julukan-julukan yang baik. Dan masya Allah, di hari-hari kebiasaan kita memanggil dengan julukan-julukan yang tidak bagus. Panggillah mereka dengan julukan yang bagus, yang mereka pun senang untuk dipanggil. Kemudian ini yang satu beliau kutip daripada sebuah hadis, bahwasanya kalau kita sekarang Allah semendik kita semua, kalau yang tanya semendik kira-kira dari ngeloran bekas daripada semama deh. Bagaimana ibu-ibu? Arah deh senamama ngelor bekas daripada semamana. Arah deh sisa daripada keloran mamana. Beliau Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam tidak hanya memakan daripada sisa daripada Aisyah radhiyallahu anha. Mohon maaf, satu dalam sebuah hadis beliau Aisyah radhiyallahu anha minum dari satu gelas. Mohon maaf, yang contohan. Ini kan yang minum di sisi yang sebelah. Sayyidina Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam pun akan minum di sisi bibir gelas yang diminum oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ini bukti kecintaan, dan insya Allah bisa diterapkan ya. Insya Allah. Kalau perlu kita saling suap, ya. Masya Allah. Jangan malu untuk mengambil, memakan atau minum daripada bekas daripada suami ataupun istri kita. Insya Allah ini pun akan menandakan mahabbah, kasih sayang, kecintaan di antara kita berdua. Mohon maaf, artinya pasangan hidup kita bersama. جوانب من رحمة النبي صلى الله عليه وسلم لا يخفى علينا خطر الأعرابي الذي تبول في المسجد. لا يخفى علينا خبر الأعرابي الذي تبول في المسجد، وهم الصحابة به لينهوا عن هذا الفعل، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرهم أن يتركوه ولا يقطعوا عليه مولته. وقال صلى الله عليه وسلم إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. وأرشد الأعرابي بأسلوب حكيم لطيف فقال له إن هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا القدر، إنما هي لذكر الله وللصلاة ولتلاوة القرآن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فرغم أن هذا الأعرابي فعل فعلا يؤسف لها، وفعل فعلة تثير الغضب، وهي أن يقوم بالتبول في المسجد في المكان الذي يصلي فيه الناس.
هي فعلة تثير الغضب. الصحابة غضبوا ولكن النبي صلى الله عليه وسلم بين لهم بأسلوب حكيم ممتثلا قول الله عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. فبين له أن هذه المساجد للصلاة وللذكر ولتلاوة القرآن، أما قضاء الحاجة فله أماكن مخصوصة. فاستجاب الأعرابي بنصيحة رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتفع بها أكثر الانتفاع. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan kepada kita semua misalnya ini sallallahu alaihi wasallam ketika menjadi seorang dai atau seorang yang membalik. Maka ketika kita menjadi seorang pemimpin atau membalik yang akan menyampaikan kebaikan kepada masyarakat, tentu dengan cara-cara yang hikmah, dengan cara-cara kelembutan. Maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dari suri kepada kita pun telah memberikan contohnya kepada kita semua. Suatu ketika ada seorang Badui, Arab Badui akan datang, dia datang ke masjid, kemudian tiba-tiba dia pun kencing, buka celana. Kira-kira yang wanita kami datang ke kanan, ini bahkan dengan baca kanan, tiba-tiba menek. Kira-kira apa yang akan kita lakukan? Marah tidak kita? Sepakat tidak kita masjid ini tempat orang sholat, tempat orang berzikir, tempat orang ibadah? Sepakat tidak? Sepakat. Kira-kira ketika ada seorang yang mengotori tempat ibadah kita, apa yang kita lakukan? Marah nggak? Sini. Masya Allah, mohon maaf, merbuat kadang-kadang layar-layar dengan. Ini bagaimana sekarang seorang anak yang mencontohkan kepada Rasul kepada kita, seorang Badui dengan beli nggak bersunat Qur'ana datang bedang datang ngajar le masjid. Selakuan sahabat sini Umar, kemudian sahabat-sahabat lain alhamdulillah masya Allah itu balang. Tapi apa kata beliau? Tinggalkan, stop doanya, tutup akhirnya dulu. Ditinggalkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk anak ini. Padahal sahabat itu atau memilih dengan pesan boy. Setelah beliau melihat kejadian itu, kemudian para Badui pun selesai daripada qada hajarnya, kelek-kelek. Nih, dia didudukkan. Kira-kira ketuanya tidak ngombe bro. Jangan Kira-kira masjidnya terdengar menek dengan sembahyang. Artinya dikasih gambaran orang itu diberikan mikir terdengar sembahyang. Orang dia jadi leton arah di bagusan jadi atau di masjid ada menek jadi. Kemudian orang Badui pun menerima daripada dakwahnya, ajakan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tanpa dengan kekerasan, tanpa dengan artinya pukulan, artinya bukan dengan main fisik. Inilah akhlak seorang dai yang dicontohkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita akan menegur seorang, akan memberikan pelajaran kepada seorang, berilah pelajaran dengan lemah lembut, dengan sikap yang menghargai, menyantuni, kemudian dengan cara yang hikmah, mau'izatul hasanah. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang Arab Badui pun mendapatkan ilmu yang lebih. Bahkan tidak hanya itu, beliau pun akan senantiasa hadir di mana majelisnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dibuat dia akan senang terhadap ajaran yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inilah sikap akhlak seorang dai kepada mad'unya, kepada masyarakatnya, agar lebih baik diterima oleh masyarakatnya, maka dia pun akan menyampaikan dengan cara yang baik. Sesungguhnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam diutus untuk memudahkan, bukan untuk memberikan kesulitan kepada masyarakat atau kepada umatnya.
ومن رحمته صلى الله عليه وسلم أنه ما خاب خادما ولا امرأة إلا أن يجاهد في سبيل الله، فلم يكن الضرب عندهم أسلوب تأديب، وذلك لما يتركه الضرب من أثر سيء، فكان صلى الله عليه وسلم لا يضرب، وإنما كان يستبدل الضرب بالنصح والحكمة والموعظة الحسنة. هو صلى الله عليه وسلم كان يأتيه الأعرابي ويمسك بردائه حتى يؤثر الرداء في عنق رسول الله، لم يكن ليرضى صلى الله عليه وسلم لذلك الفعل، وإنما كان يرضى إذا انتهكت حرمات الله عز وجل. أما أن يغضب لنفسه لم يكن هذا خلق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل كان يعفو ويصفح. Sifatnya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ini dapat dirasakan oleh semua aspek hidupnya. Orang-orang bawahnya pun merasakan keindahan akhlak sifat baginda Rasul. Istrinya dapat merasakan keindahan hidup bersama Rasul. Anak-anak kecil, orang-orang dewasa dapat merasakan manisnya, indahnya hidup bersama baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, bahkan dikisahkan beliau pun tidak pernah marah meskipun beliau mau meninggal ataupun suatu ketika bersama dalam sebuah riwayat. Ini ada sosok Badui kali. Badui itu masya Allah beda mengenai orang bahasa kita ini. Wah, hidup bersama Rasul tapi banyak tingkah, tapi tak mengapa baginda Rasul sangat senang diperlakukan seperti itu. Artinya beliau tidak membalas. Tiba-tiba ketika majelis malam ini di pengajian datang tiba-tiba Badui bedang langsung kedangna tidak mohon maaf kayak dipakai oleh ketua kedangna pekoknya baginda saling mudi mau jatuh begini. Kira-kira sini kita bagi jamaah baginda Rasul Bapak bayi tante berang. bila dengar ada sahabat tapi Rasulullah biarkan aja cukup wahdah hanya begitu wahdah. Inilah anak baginda Rasul SAW. Meskipun nyawanya menjadi taruhan, beliau tidak pernah membalas. Apa yang membuat beliau marah? Yang membuat beliau marah sekali ketika orang-orang tidak pernah beradab kepada Allah Subhanahu. Kalau kita beradab kepada beliau, doa tidak masalah. Tapi mohon maaf ketika agama tidak ditunaikan. Artinya mohon maaf ketika sholat dia main-main, tidak sempurna sholat. Ketika azan dia tidak mau berangkat sholat. Ini yang membuat baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam marah. Ketika agama tidak ditunaikan pada umatnya, di sanalah baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam akan marah dengan Ada mungkin tanya jawab? Ada pertanyaan? Waktu mungkin bisa apa lebih 2 menit ya. Ada. Mungkin Silakan pertanyaan. satu. Satu banyak. Boleh kita persilakan pada jamaah untuk bertanya satu atau dua pertanyaan. Bisa? Oh, enggak campur. Enggak. Boleh nggak teman? Silahkan satu dua untuk menunggu azan atau tunggu azan dulu baru kita sholat baru bertanya bagaimana ini adamnya? Cepetan dikit ya. Satu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh. Langsung aja ke Syekh ini. Dari paparan tadi bagaimana akhlak Rasul yang perlu menjadi uswatun hasanah kita dalam keseharian. Mungkin ada hal yang lebih bisa disampaikan oleh Syekh keseharian kita di samping yang tadi itu. Terutama bagaimana
remaja-remaja atau pemuda-pemuda kita dalam menghadapi akhir zaman. Karena tantangan akhir zaman sangat berat bagi kita, terutama pemuda-pemuda yang memang hedonisme dalam melihat dunia. Mungkin ada pesan dari Syekh untuk bisa menjelaskan itu dan diambil dari uswahnya Rasulullah SAW. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الشباب شباب المسلمين الآن كيف هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع الشباب. النبي صلى الله عليه وسلم كان يحسن تنشئة الشباب، فكان يربي فيهم أو كان يدرس فيهم العقيدة الصحيحة. كان مع سيدنا عبد الله بن عباس فنصحه نصائح إذا ما عمل بها المسلم وإذا ما استقرت في أعماق المسلم استراح قلبه. يقول له: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك. هذه الكلمات ينبغي أن نعلمها شبابنا. احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، احفظ الله يحفظك. افعل كل شيء لأجل الله يحفظك الله من كل سوء. الصلاة لله، الصدقة لله، الحج لله، كل شيء لله. أساعد والدي لله. أتزوج رغبة في الولد ليكون مسلما لله. أتزوج لأعرف نفسي عن الحرام لله. أفعل كل شيء لله. احفظ الله يحفظك من كل سوء. احفظ الله تجده تجاهك، تجد الله أمامك في كل شيء. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. لا تسأل إلا الله ولا تستعن بغير الله أبدا. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام يبين ابن عباس أنه ليس هناك أحد يستطيع أن يفعل لك شيئا إلا بإذنه. فكان هذا النبي في التعامل مع الشباب أنه يوجههم وينصحهم ويغرس فيهم العقيدة الصحيحة حتى لا يزيدوا وحتى لا يبتعدوا. وكان صلى الله عليه وسلم يضع الشاب في المكان الملائم له. ففي غزوة مؤتة عين على الجيش ثلاثة: جعفر بن أبي طالب كان منهم سيدنا جعفر بن أبي طالب، وسيدنا زيد بن حارثة، وسيدنا عبد الله بن رواحة. فهو صلى الله عليه وسلم يعرف أن هؤلاء الشبان يصلحون في هذه المواقع: عبد الله بن رواحة، زيد بن حارثة، وجعفر بن أبي طالب. فمن المهم أن نضع شبابنا في المكان الملائم لهم وأن نتفهم احتياجاتهم. أرسل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل إلى اليمن وجعله في الفتوى لأنه كان يعرف الحلال والحرام. فهدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعامل مع الشباب أنه يتفهم قدراتهم ويتفهم احتياجاتهم ويحمل عليهم
كيف تصرف معه النبي صلى الله عليه وسلم؟ الرجل قد جاء والشهوة تسيطر على فكره، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اطلب فرده، وظل صلى الله عليه وسلم يتحدث معه: أتحبه لأمك؟ أتحبه لأختك؟ أتحبه لابنتك؟ أتحبه لعمتك؟ أتحبه لخالتك؟ والرجل يقول: لا، فداك أبي وأمي. يقول له النبي: وكذلك الناس لا يحبون إلى خالته ولا لبناته وكذا وكذا. فخرج الرجل من عند رسول الله ولا شيء أبغض إلى قلبه من الزنا، أو ولا شيء أبغض إلى قلبه من الزنا، أو كما روي عنه صلى الله عليه وسلم: أرأيتم إلى هذا الهدي في التعامل مع الشباب؟ تفهم الشباب، تفهم احتياجاتهم، كيفية السيطرة على عقولهم وأهوائهم. هذا شيء نحتاجه في تعاملنا مع شبابنا اليوم. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu pertanyaan dari ketua masjid bertanya terkait bagaimana para pemuda kita ini dapat membentengi imannya dirinya untuk fitnah menghadapi fitnah akhir zaman, dan bagaimana sih contoh mengamalkan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam pada para pemuda. Maka pertama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan istilah kepada para pemuda ini ibarat tanah sawah, tanah ladang. Maka baik kita tanam maka baik tumbuhnya, buruknya kita tanam maka buruklah tumbuhnya. Pertama kali yang akan kita tanamkan kepada para pemuda kita, kepada anak-anak kita dalam perkara keimanan, tauhid dan murni kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu diriwayatkan dalam sebuah riwayat bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan mengajarkan kepada seorang pemuda, maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkannya dengan cara yang lemah lembut. Pada pemuda ini tidak sama metodenya dengan pengajaran orang-orang tua. Maka beliau akan memanggilnya dengan sebutan kasih sayang, ya bulan, wahai anakku sayang, kemarilah. Apakah mau aku ajarkan kepada kalian satu kalimat yang akan menyelamatkan kalian? Maka Nabi SAW mengatakan, menyampaikan kepada pemuda ini, ihfazillah yahfazka. Wahai anak muda, jagalah Allah, maka Allah akan menjaga kalian. Artinya apa? Pertama yang kita tanamkan kepada anak jari kita, anak cucu kita, pada para pemuda adalah kemurnian daripada ketauhidan, keesaan Allah Subhanahu wa taala. Amal ibadah yang kita lakukan kalau didasari dengan ketauhidan yang murni, keikhlasan di mata Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jalan-jalan keselamatan bagi kita semua. Salat kita karena Allah, puasa kita karena Allah, haji kita karena Allah, maka Allah pun akan menjaga kita dan memberikan apa yang akan kita minta. Tajid itu jaga, maka dimanapun kita akan mendapati Allah itu, karena kita telah menjaga hukum-hukum dan ibadah di mata Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang mata Allah Subhanahu wa taala, ada seorang pemuda datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pemuda yang kurang baik. Tadi contoh pemuda yang baik datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin diajarkan. Maka suatu ketika pun datang seorang pemuda yang agak melincik, tiba-tiba datang di hadapan Nabi, ya Rasulullah, izinkan dia berzina. Boleh tak dia melakukan perbuatan kecil yaitu berzina? Rasulullah tidak marah. Rasulullah pun memanggil pemuda tersebut. Wahai pemuda, kemari kalian, kemari engkau. Maka didekatkanlah tangan beliau di dada pemuda tersebut. Ditaruh di tangan beliau di hadapan dada pemuda tersebut. Kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata kepada pemuda, "Hei anak muda, maukah kamu kiranya ada seorang anak-anak atau orang pemuda yang berzina menzinahi ibumu?" Maka pemuda tersebut tentu tidak ya Rasulullah. Begitu juga orang lain tidak mau ada orang lain menzinahi ibunya.
Begitu kedua kalinya baginda Nabi SAW bertanya kepada pemuda niki, wahai pemuda, maukah kamu ada seorang pemuda lain yang berzina kepada saudari putrimu, kepada saudara perempuan atau anak perempuan dan seterusnya? Maka pemuda itu menjawab, tentu tidak ya Rasulullah. Tidak ada orang yang akan senang, tidak ada orang yang akan mau ada yang menzinahi ibunya, ada orang lain yang menzinahi saudari perempuannya. Begitu juga orang lain, wahai anakku, maka itu adalah perbuatan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian pemuda itu bersaksi di hadapan Rasul, mulai hari ini ya Rasulullah, tidak ada satu perkara yang paling aku benci kecuali perbuatan daripada zina. Maka orang pemuda itu tidak mau berbuat yang demikian tersebut. Inilah gambaran terhadap bagaimana akhlak Rasul kepada seorang pemuda dan bagaimana pengajaran Rasul kepada seorang pemuda. Yang kedua, singkatnya, bagaimana kita melakukan atau berinteraksi pada seorang pemuda atau orang-orang pemuda generasi muda kita sekarang. Maka beliau menyampaikan kepada kita semua, berikanlah pemuda itu wadahnya. Berikan pemuda itu tempat di mana posisinya masing-masing. Artinya kita sebagai orang tua memberikan fasilitas kepada pemuda untuk dia, seperti bahasa kata Amir ini, berkreasi. Artinya pemuda ini diberikan tempat untuk berkreasi, di mana mereka ini dapat melampiaskan di mana keahliannya masing-masing. Contohnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan tempat posisi yang masya Allah terbaik di kala itu. Ketika akan berperang di ma'arakah peperangan menghadapi kaum kafir, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan 3 jabatan kepada seorang pemuda. Yang pertama Ja'far bin Abi Thalib sebagai seorang panglima perang, kemudian Zaid bin Harisah, kemudian Abdullah bin Rawahah. Ini menjadi panglima perangnya di zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini tokoh-tokoh pemuda, bukan orang-orang besar, bukan bapak-bapak yang tua seperti padahal masih hidup Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Utsman, tapi Rasul tidak memilih sahabat-sahabat yang senior tersebut, tapi beliau memberikan kesempatan kepada para pemuda. Kemudian begitu juga kepada sahabat Mu'adz bin Jabal, karena beliau melihat keikhlasan daripada sifat Mu'adz bin Jabal, maka beliau mengutus Mu'adz bin Jabal untuk datang ke daerah Yaman untuk berdakwah di daerah Yaman yang mana wataknya ini sangat keras. Beliau menempatkan Mu'adz bin Jabal sebagai dai di sana untuk berjuang menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Inilah pesan beliau kepada para pemuda. Mari kita tanamkan kebaikan kepada para pemuda dengan tauhid yang murni, tauhid yang benar. Kemudian kita berikan fasilitas kepada para pemuda, wadah untuk mereka bisa berkreasi di mana bidangnya masing-masing. Mungkin itu aja hanya yang dapat disampaikan, dan khususnya yang pribadi kurang lebihnya mohon maaf atas kehilapan yang belajar. Kurang lebihnya kita mohon maaf kepada Allah Subhanahu wa taala bersama-sama. Astagfirullah. Mari kita tutup majelis ini dengan sama-sama doa kafaratul majelis. Subhanallah. Insyaallah nanti majelis akan ditutup doa beliau. Allahumma اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نسالك الجنه وما قرب الينا من قول وعمل ونيه واعتقاد. ونعوذ بك من النار وما قرب الينا من قول وعمل ونيه واعتقاد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا ولا حولنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدعنا ذنبا الا غفرته ولا عبدا الا سترته ولا مريضا الا شفيته
ولا دينا إلا قضيته ولا هما إلا فرجته ولا مبتلا إلا عافيته ولا غالب عليه إلا وفقته ولا غالبا إلا سائلا لأهله ورده ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا